Polis merampas 5,310 kotak mengandungi 89,680 batang rokok seludup dianggarkan bernilai RM89,680 dalam serbuan di sebuah rumah kedai di Jalan Pahat Dataran Automobil, Seksyen 15 Shah Alam. Rokok itu dirampas dalam serbuan pasukan khas Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Shah Alam kira-kira jam 4 pagi semalam. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Baharudin Mak Taib berkata, semua rokok seludup itu dipercayai untuk dijual kepada pekerja kilang warga asing yang tinggal di sekitar bandaraya ini. Baharudin berkata, pihaknya juga merampas wang tunai RM1,750 serta menahan dua lelaki warga Indonesia berumur 22 tahun dan 33 tahun. Satu kes melibatkan rampasan pelbagai jenis rokok. Seperti yang terlihat di depan mata kita, ada rokok bidang garam, ada rokok jarum dan pelbagai jenis rokok. So ini adalah ukuran daripada tangkapan dan serbuan tim pasukan polis Palestin Muda yang diketuai oleh Ketua Polis Balai Sendiri Tuan Nur Damri, yang mana pada mulanya pada 4 hari bulan 11 yang lalu sepasukan polis yang diketuai oleh Tuan Nur Damri telah membuat tangkapan atas dua lelaki warga negara Indonesia berumur lebih kurang 22-23 tahun dan telah berjaya merampas sejumlah rokok. Kurang dari itu, pihak pasukan polis telah membuat follow up. Di situ kita dah berjaya merampas keseluruhan 89,680 batang rokok, iaitu yang daripada jumlah 5,310 kotak rokok.